Hai, Assalamualaikum Sam Zatra. Kembali lagi dalam Diary Amaz. Rasa macam dah beberapa ketika Nisa tak buat video Diary Amaz. Jadi apa yang ada dekat Amaz minggu ni macam agak biasa, tak ada apa sangat yang nak dikongsikan. Tapi semalam ada something yang sampai ke meja Amaz. Not really semalam lah, adalah beberapa hari lepas. Dan Nisa nak share dengan penonton Amaz semua mengenai peranti baru yang Nisa godek-godek dekat meja bos. Nama dia ZTE Edson. Okay, so jom kita tengok apa ada kat dalam. Okay, design dia macam ni. Okay, ha, dia agak design dia seperti telefon pintar yang banyak di pasaran sekarang. Tak ada yang pelik-peliknya lah. Lagipun telefon pintar rasanya rekaan semua lebih kurang, dan juga yang penting mesra pengguna macam Nisa pegang sekarang ni. Yang penting bila kita pegang kat tangan tu, kita rasa selesa, kita rasa macam mudah nak capai skrin kan. Bila kita nak type tu, jari kita nak mencapai apa-apa yang ada di skrin. Dia ada rekaan, Nisa rasa speaker kot atas ni, rekaan pembesar suara yang agak unik, di mana dia ada bentuk-bentuk segitiga yang digabungkan. Dikatakan telefon pintar ZTE Edson ni merupakan keluaran premium daripada ZTE. Macam biasalah, kamera di hadapan, dia tak ada butang fizikal di atas skrin, tetapi semuanya dioperasikan menggunakan skrin sentuh, touch screen. Butang fizikal hanya ada di belah kiri dan kanan telefon pintar, which is itu sangat biasa seperti butang kuasa dan juga butang menaikkan dan menurunkan volume. Okay, kalau kita pandang macam ni kan, di sebelah kiri ada slot SIM card dan juga memory card. Sebenarnya telefon ZTE Edson ni kita boleh jalankan dua SIM card, iaitu dual SIM. Tapi kalau kita nak guna satu je SIM card, slot yang lagi satu tu kita boleh gunakan untuk sokongan micro SD. Walaupun di dalamnya sudah berkapasiti sebesar 32GB, tetapi kita boleh tambah lagi dengan memasukkan micro SD di slot yang disediakan. Model yang ni satu pegang sekarang ni merupakan model yang berwarna emas. Dia macam not really gold, dia macam gold kekuningan tu lah, tapi dia colour emas pudar. Yang mana bagi Nisa, pilihan warna emas tu banyak ada di pasaran sekarang ni. Jadi dah ada banyak jenama yang menawarkan pilihan telefon pintar dengan warna emas yang menampakkan ciri-ciri premium dan juga ciri-ciri something yang agak mahal lah. Itu pada pandangan Nisa lah. Pada pandangan orang lain mungkin akan rasa, alah, warna emas ni biasa kan. Apa yang menarik perhatian Nisa ialah dia mempunyai kemasan seakan-akan kulit, seakan-akan leather di bahagian belakang, dengan kemasan yang seakan-akan jahitan. Sebenarnya ni plastik ni, tapi dia macam ada ala-ala macam jahitan. Dan juga apa, texture kulit tu dia menambahkan lagi nilai kepada telefon keluaran premium daripada ZTE ini. Kat belakang ni apa ni? Cek jari ke? Okey, di bahagian belakang telefon Edson ni daripada ZTE ada pengimbas cap jari. Jadi fungsi pengimbas cap jari tidak lagi asing di dalam dalam pasaran telefon pintar. Ada banyak dah telefon yang ada pengimbas cap jari. Yang menariknya, kamera di bahagian belakang ada dua. Ha, dia ada yang atas ni sebanyak 13 megapiksel atau dan di bawah merupakan kamera 2 megapiksel. Selain daripada dua kamera, dia ada dual flash yang akan membantu menaikkan lagi gambar. Mungkin ketika bila kita nak ambil gambar tu macam gelap ke, dia ada dual flash. Skrinnya berukuran bersaiz 5.5 inci dan ia menjalankan chip pemprosesan Snapdragon 810. Okey, mari kita tengok apa yang ada dalam kotak ZTE Edson ni. Macam biasalah, ni mesti buku manual dia. Dia macam buat dalam ala-ala sampul surat macam tu. Macam biasalah, USB, kepala charger, pin untuk kita tempat kita cucuk slot SIM card tadi tu. Kita ada earphone. Earphone ni memang kita akan dapat bila kita beli telefon pintar. Dan zaman sekarang ni, kalau kita beli telefon pintar, earphone yang ditawarkan mempunyai kerekaan-kerekaan yang menarik, warna-warna yang menarik. Tak macam dulu-dulu semua warna hitam, semua warna putih kan. Jadi itu saja apa yang ada dalam office Amaz hari ini. Tak ada apa pun. Nisa pun sebenarnya akan bercuti selama seminggu daripada office. Bercuti daripada office je lah, tapi Nisa akan bekerja di luar. Nisa akan terbang.
So, jumpa lagi di episod yang akan datang. Jangan lupa teruskan menonton video-video kami di laman di channel YouTube kami, Amans, dan juga layari laman amans.my untuk pelbagai berita lanjut dan juga review-review telefon pintar dan juga gadget-gadget yang terkini di pasaran. Okey, saya Nisa. Jumpa lagi.